Okey, soalan daripada Azizah Abdullah. Assalamualaikum coach dan Ustaz Sinar. Jika perempuan tengah period dan didatangi orang meminta tolong ruqyah, boleh ke membaca ayat ruqyah sebab ayat ruqyah Al-Quran? Terima kasih. Okey, bab ni ada ulama-ulama, guru-guru berselisih pendapat. Cuma kalau tanya saya, kalau dalam keadaan sakit tu bukan kerasukan, kalau boleh elakkan. Sebab awak berada dalam keadaan yang lemah, benting diri awak lemah sebab awak tengah period. Okey, itu satu. Melainkan memang tengah kerasukan, histeria, ia adalah first aid, so kita bantu, boleh baca dengan niat zikir-zikir. Sebab dalam membaca ayat Al-Quran dalam dalam keadaan hit ni, ada ulama' berpendapat tak boleh, ada ulama' berpendapat boleh. Sebab misalnya guru-guru yang mengajarkan ayat-ayat Al-Quran, walaupun di dalam keadaan hit, dia masih lagi boleh mengajarkan ayat-ayat tersebut kepada pelajar. Dan juga bagi orang yang menghafal ayat-ayat Al-Quran, kalau dalam period ni dia membaca untuk mengingatkan balik supaya tidak lupa, boleh. Cuma kalau tanya saya, kalau boleh, kalau pesakit tu bukan emergency, kalau boleh elakkan. Sebab benting diri kita, benting diri Azizah time tu agak lemah. Kalau emergency, mungkin tengah ada histeria dan sebagainya, boleh buat secara first aid. Itu pendapat saya lah. Okay.